COVID-19 boleh merebak melalui titisan saluran pernafasan seseorang yang mengidap COVID-19, terutamanya apabila dia batuk atau bersin. Ianya juga boleh merebak melalui sentuhan langsung dengan permukaan persekitaran atau benda yang dicemari oleh rembesan cecair pernafasan yang mengandungi virus dan yang mana kemudian menjangkiti melalui sentuhan hidung, mulut atau mata. Apabila hendak batuk atau bersin, tutup mulut dan hidung anda dengan tisu. Segera buang bekas tisu ke dalam tong sampah yang bertutup. Elakkan menyentuh muka, hidung atau mulut anda. Amalkan mencuci tangan selepas anda batuk atau bersin.